Oke, Vira semangat. Makan apa tuh? Makan roti manis. Roti manis? Roti boy. Roti boy. Beri siapa? Perisa coklat. Kopi dan coklat. Siapa buat? Mama. Itu mermaid. Okey. Cuba bagi review sikit macam mana? Sedap ke tak? Lembut ke tak? Sedap. Lembut dan manis. Kalau nak jual, boleh jual berapa ringgit? Entah. Cuma aku dah ringgit. Berapa ringgit? 10. Abang? Entah. 10 ringgit cepat kaya tu. Korang nak makan berapa banyak? Dua mak nak makan. Mak nak makan. Okay. Abang mungkin lebih banyak. Okay, so nak suruh like, subscribe dan notification ting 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 ting. Okay, bye. Bye.